Seorang lelaki ditahan polis lepas bertindak mengacu sebilah keris dan mencederakan bekas majikan di sebuah syarikat jualan kereta Jalan Semenyih, Kajang pada jam 10.15 pagi 20 Mac 2023. Menurut Ketua Polis Daerah Kajang Assistant Commissioner Zaid Hassan, punca kejadian disebabkan suspek tidak diberi wang komisen seperti yang dijanjikan majikan. Difahamkan pengadu berusia 29 tahun mendakwa suspek yang merupakan bekas pekerja di syarikat tersebut telah mengacu sebilah keris dan menjadikan pengadu sebagai tebusan. Dalam pada itu, suspek juga meminta seorang pekerja lelaki untuk dijadikan tebusan dan membawa ke lokasi yang tidak pasti. Jelas Zaid, majikan pengadu telah cuba merampas senjata yang dipegang suspek dan berlaku pergelutan sehingga mengalami luka di tangan akibat terkena keris. Bagaimanapun, suspek berusia 39 tahun berjaya ditangkap dan diserahkan kepada polis. Dalam satu kenyataan yang sama juga, pemeriksaan pada badan suspek menemui dadah jenis irami 5 dan ujian air kencing positif dadah. Suspek kini direman selama 4 hari sehingga Rabu 22 Mac 2023. Kes disiasat di bawah Seksyen 323/506 Kanun Kesiasaan serta Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya. Kegagalan mengawal emosi boleh mengakibatkan perkara tidak diingini terjadi. Apapun, diharapkan kejadian ini dapat dijadikan iktibar buat seluruh masyarakat.